Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ada orang kata Anwar Ibrahim akan tumbang esok. Dan yang paling menggemparkan politik Malaysia, baru-baru ini Hadi Awang meramalkan Anwar Ibrahim akan tumbang pada bila-bila masa. Selain daripada itu, ada beberapa orang pemerhati politik, penganalisis politik, pengulas politik mengatakan bahwa Anwar Ibrahim akan kekal kuat, dan mereka menyatakan bahwa bukan Anwar Ibrahim lah yang harus takut, kerana kata mereka ada juga harapan Parti Perikatan Nasional yang akan tumbang pada bila-bila masa. Dan sehingga ada juga pengulas politik menyatakan mungkin, dengar cerita kata beliau, akan ada beberapa pemimpin daripada parti pembangkang yang turut akan meninggalkan parti pembangkang menyertai kerajaan perpaduan. Jadi mana yang betul, kita pun tak pasti. Tapi yang pastinya, semalam seorang pemimpin daripada Perikatan Nasional yaitu Faiz Naman menulis satu angka yang menjadi tanda tanya, yaitu nombor 126. Sehingga ada ramai yang menjangka, ada ramai yang mengagak bahwa nombor yang ditulis oleh Faiz Naman itu adalah nombor mungkin menyatakan jumlah sokongan terkini yang diperoleh oleh Perikatan Nasional dalam komplot mahu menjatuhkan kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim. Namun Faiz Naman tidak memberikan jawapan yang tuntas. Beliau hanya cakap tidak ada komen buat masa ini, hanya dapat tunggu dan lihat. Tetapi ini pengakuan daripada UMNO sendiri. Selepas Zahid Hamidi membuat pengakuan bahawa mereka akan terus menyokong Anwar Ibrahim, 30 ahli parlimen Barisan Nasional akan tetap menyokong Anwar Ibrahim, ditambah pula dengan pengakuan daripada GPS sendiri melalui timbalan Perdana Menteri Fadila Yusuf, beliau mengatakan bahawa GPS akan terus menyokong Anwar Ibrahim. Kali ini timbul pula satu lagi pendedahan pengakuan daripada timbalan Presiden UMNO sendiri iaitu Tokmat, yang mengatakan bahawa bukan mudah nak tumbangkan kerajaan. Jadi kalau selama ini ada ramai yang cakap-cakap, walaun-walaun yang ada di luar sana, penyokong-penyokong pembangkang kerajaan, penyokong Perikatan Nasional yang kata Anwar Ibrahim tak lama lagi akan tumbang, dan mereka pun ada yang berharap sangat untuk menumbangkan kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim. Ini jawapan Tokmat yang memang mengejutkan kita semua, membuatkan musuh politik mereka gempar. Kata Tokmat, bukan mudah untuk menumbangkan kerajaan. Sebarang usaha untuk menumbangkan kerajaan perpaduan diterajui Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim bukan perkara yang mudah, seperti yang disangkakan pembangkang yang begitu bersungguh-sungguh dalam perkara itu. Timbalan Presiden UMNO Dato' Sri Muhammad Hassan berkata, kerajaan perpaduan yang sedang mentadbir kerajaan telah dibentuk dengan sokongan majoriti 2/3, selain Akta Anti Lompat Parti 2023 juga telah berkuat kuasa, kata beliau lagi. Muhammad yang juga Menteri Pertahanan berkata, Barisan Nasional tidak mengetahui mengenai adanya usaha atau pembabitan ahli parlimen mereka untuk memporak-perandakan kerajaan sedia ada. Itu laporan yang dibuat setakat hari ini, setahu saya. Bagi pihak Barisan Nasional, kami tidak ada apa-apa usaha atau apa-apa ura-ura dilakukan untuk memporak-perandakan kerajaan sedia ada. Karena itulah janji yang telah kita berikan semasa pilihan raya umum PRU. Bukan saja PRU, tapi PRK, pilihan raya kecil, dan pilihan raya negeri Melaka dan Johor, bahwa kita memerlukan kestabilan dan kemakmuran bersama, kata beliau lagi. Lagipun itu terpulang kepada ahli parlimen masing-masing. Namun sekarang Akta Anti Lompat Parti 2023 sudah berkuat kuasa selepas diluluskan di parlimen match lalu, dan kamu tak boleh simply walk away, keluar dan tak menyokong kerajaan serta mahu menyokong parti lain, usaha menjatuhkan kerajaan sedia ada.
karena ia bertentangan dengan undang-undang. Katanya dalam sidang media Majelis Umum Terbuka Kementerian Pertahanan hari ini. Beliau mengulas spekulasi yang mengatakan Perikatan Nasional sedang terbabit usaha untuk menjatuhkan Anwar Ibrahim sebagai ketua kerajaan dan membentuk kerajaan baru. Katanya, seseorang ahli parlimen perlu meletakkan jawatan jika mahu keluar dan menyokong parti lain, serta perlu diadakan PRK, namun bukan mudah untuk menang kembali kerusi berkenan. Lagipun, kerajaan kini sudah ada 148 majoriti, 2/3 sokongan, dan untuk ditumbangkan adalah satu perkara yang saya rasakan agak sukar, kata beliau lagi. Ahli Parlimen Rembau itu berkata, buat masa ini, BN terus memberikan sokongan penuh kepada kerajaan perpaduan. Ia adalah pendirian gabungan berkenaan sejak beberapa tahun lalu bagi menjamin kestabilan politik dan menguruskan negara, kata Tokmat lagi. Kami tidak mempunyai sebarang rancangan untuk memporak-perandakan kerajaan perpaduan sedia ada, kerana itulah janji kami kepada rakyat dalam beberapa pilihan raya negeri lalu dan juga PRU, bahawa kita memerlukan satu usaha yang stabil. Malah parti gabungan dalam kerajaan perpaduan hari ini telah pun bersedia dan ada perjanjian untuk bersama bagi memastikan pentadbiran kerajaan diberikan keutamaan, kata beliau lagi. Kita sudah ketinggalan hampir 5 tahun selepas PRU14. Negara kita dalam keadaan terumbang-ambing disebabkan oleh kerajaan ditubuhkan tidak ada majoriti yang baik. Sekarang ini kerajaan kita usahakan duduk bersama untuk menguruskan negara. Sekarang Barisan Nasional dengan semua parti gabungan lain ada perjanjian dan bersetuju untuk memastikan manifesto yang kita janji PRU lepas ditunaikan kepada rakyat, dan ia fokus utama kami ketika ini, kata beliau lagi. Saudara-saudara sekalian, itu adalah pengakuan Tokmat sendiri yang memang menggemparkan kita semua berkaitan dengan adanya kononnya ada komplot mahu menjatuhkan kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa share video ini. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysiaku, kita jumpa lagi. Bye-bye.